Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam pembangunan eh, untuk semua rakyat Sarawak. Hari ini kita akan membedah satu persatu bajet Sarawak 2027 berdasarkan hala tuju yang sudah diumumkan dalam bajet 2026 highlights. Eh. Soalan pokok kita ialah dua perkara. Adakah bajet ini benar-benar membawa Sarawak menjadi negeri maju? Atau ianya hanya cantik di atas kertas tapi tidak sampai kepada rakyat? Mari kita mulakan kupas. Eh? Bajet Sarawak tahun ini memperlihatkan dua angka besar. Perbelanjaan operasi RM5.6 bilion, perbelanjaan pembangunan rm 3 bilion ringgit. Dua angka ini menunjukkan satu perkara. Kerjaan negeri mengutamakan projek fizikal, infrastruktur, ekonomi masa depan dan pembangunan luar bandar. Dari sudut fizikal, bajet ini nampak seimbang. Sarawak masih mempunyai reserve kewangan antara tertinggi di Malaysia. Pendapatan negeri juga makin kukuh melalui minyak dan gas, cukai jualan dan dividen GLC. Ya, tapi jangan lupa lah satu perkara yang penting. Seimbang itu tidak sama dengan cukup untuk mengubahkan nasib rakyat. Kita berkredit di mana kredit itu layak. Fokus luar bandar sangat jelas. Bekalan air, elektrik, jalan kampung, jembatan, telekomunikasi, mobile klinik, semua ini memang perlu keperluan rakyat. Sarawak terlalu luasnya kos membina 1 km jalan di luar bandar boleh mencapai RM 1 juta hingga 3 juta ringgit. Jadi peruntukan ini memang kena pada tempatnya. Tentu pendapatan eh, pelaburan besar pada model insan. Kita tengoklah bantuan pelajar laptop percuma, baucer buku, bantuan RM uh, 1200 Malaysia untuk pelajar universiti. Semua ini langkah tepat jika Sarawak mahu menjadi negeri maju pendidikan yang mesti maju dahulu oleh demikian mereka juga fokus teknologi dan ekonomi masa depan Kita tengok eh apa yang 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 mereka, mereka fokus eh satu hidrogen renewable energy digital economy smart agriculture ini semua meletakkan Sarawak 10 tahun ke depan berbanding dengan negeri-negeri lain Sarawak melihat jauh ke depan bukan sekadar menampalkan masa, masalah semasa. Jadi bantuan rakyat juga tersusun. Contoh ya, macam ini assistant ya, rt endowment fund 1000, kenyalan gold 1800, IPTA admission 1000 hingga 1500, IGPS untuk pelajar balik ke Sarawak. Ini semua membina jaringan sosial lebih kukuh. Um, Seterusnya Kita lihat um, Di mana Dan kelemahannya Ini bahagian pentingnya Kerana budget yang baik Bukan sekadar yang nampak cantik Tetapi yang benar-benar menyelesaikan masalah Kita tengok apa kelemahannya Jurang luar bandar masih terlalu besar Walaupun budget untuk rule sangat tinggi masalah-masalah akses di luar bandar tidak boleh selesai dalam satu bajet. Sarawak seperti Korea Selatan. Eh, tetapi eh, penduduk kita bertabur di, di kampung dan penderaman Untuk selesaikan masalah luar bandar Sarawak perlu konsistensi selama 10 hingga 15 tahun bukan setahun dua. Jadi walaupun niat bajet ini baik, kita perlu realistik ya. Eh, 9.3 bilion belum cukup untuk menutupkan jurang pendalaman hingga badar. Ya, dalam banyak negara membangun masalah utama ialah apa dia? Projek Mega dan JLC masih mendominasi mendominisasi. Ekonomi berkembang tapi kekayaan hanya berlegar dalam kelompok tertentu. Ya, kita tidak mahu Sarawak jatuh dalam perengkap yang sama banyak projek mega diberi kepada syarikat-syarikat besar SME, SME Sarawak, peniaga kecil, kontraktor kelas F, B40 urban masih belum mendapat limpahan ekonomi sepenuhnya. Kalau pembangunan tidak menitis ke bawah, ya, rakyat uh, biasa tidak akan merasa kemajuan. Jadi kelemahan yang ketiga saya tengoklah kos sara hidup tidak ditangani secara langsung. Ini kelemahan yang paling ketara. Rakyat Sarawak terhempit oleh harga makanan naik, harga rumah naik, gaji tidak naik, kos pengangkutan tinggi, sewa rumah mahal, harga ayam, ikan, minyak, masak tidak stabil. Rakyat tidak boleh makan hydrogen economy, rakyat tidak boleh bayar bil dengan renewable energy. Budget ini banyak fokus ke pembangunan tetapi tidak cukup fokus kepada gaji minimum, kawalan harga barang, bantuan kos sara hidup, isu rumah mampu milik. Kalau aspek ini tidak diperkukuhkan, rakyat akan rasa terpinggir walaupun negeri kaya. Ya, jadi kelemahan seterusnya yang apa yang saya lihat ni eh? bergantung kepada minyak dan gas. Sarawak memang kaya minyak dan gas. Itu kita tidak nafikan. Tapi semua apakah ekonomi tahu pendapatan ONG tidak stabil. Jika harga minyak global jatuh pendapatan Sarawak akan turun. Jika sumber minyak makin berkurangan selepas 2030, Sarawak akan mula merasa kesan. Bajet ini progresif. Ya, tetapi pemberdayaan ekonomi mesti dipercepatkan. Apa implikasi politik di sebalik bajet ini? Ya, kita tengok juga. Politik dan ekonomi tidak ekonomi dan tidak boleh dipisahkan. Bajet ini ada mesej politik yang jelas. Sarawak mahu tunjuk ia lebih stabil, lebih cekap daripada Putrajaya. Perbandingan sememangnya wujud. Fakta penting Sarawak lebih tersusun, lebih stabil, lebih berdisiplin, berdisiplin dalam pembelajaran. Ini memberikan kenyataan keyakinan kepada pelabur membina um, brand government, ya, governance Sarawak sebagai negeri contoh. Ya, Sarawak mahu berdiri bandikari dengan hasil sendiri, dengan ekonomi sendiri, dengan teknologi sendiri ini sejalan dengan semangat NA63 baju ini juga ya, adalah pelaburan politik jangka panjang ia uh, mengikatkan sokongan generasi muda bantuan pendidikan, bantuan let, laptop, bantuan universiti bantuan pelajar balik ini menjenamakan um, kerjaan sebagai government of opportunity Tuan, Tuan dan puan-puan eh, rakyat perlu berani bertanya empat soalan besar. Satu, adakah bajet ini benar-benar sampai kepada rakyat atau tersekat di peringkat pengurusan dan kontraktor? Adakah projek luar bandar siap mengikut masa? Banyak projek Sarawak terkandas kena isu kontraktor delivery. Adakah kos hidup turun jika tidak ada strategi kos hidup rakyat tidak akan rasa kaya. Tuan-tuan puan-puan, adakah ekonomi Sarawak diperbagaikan? Ya, kita tidak boleh berharap kepada minyak selama-lamanya. Tuan-tuan puan-puan, bajet Sarawak 2026 dan hala 7 2027 adalah bajet yang stable, realistik, tersusun, ya, progresif dan berpandangan jauh tentang perempuan dalam masa yang sama belum menyentuh akar masalah kos hidup, belum cukup kuat menghapuskan jurang luar bandar, belum sepenuhnya memastikan kekayaan menitis ke bawah, masih bergantung kepada pendapatan minyak Sarawak berada di lendasan yang betul, namun perjalanan yang masih panjang yang penting rakyat berhak terus bertanya, menilai dan memantau kerana negeri maju bukan dibina oleh kerajaan semata-mata, ia dibina oleh rakyat yang kritikal, yang berani, yang menuntut keterusan. Sarawak eh, sudah berada di hadapan Malaysia, tapi misi kita lebih besar, menjadi negeri paling bermakmur, paling stabil, paling berdaya saing di rantau ini. Ya, terima kasih kerana mengikuti saya. Jangan lupa subscribe, follow dan kongsi analisis ini dan kita berjumpa dalam episod yang seterusnya.